بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب الحمد لله رب العالمين نحمد الله تعالى ونشكره ونصلي ونسلم على سيدنا محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف به الغمة بإذن الله حتى أتاه اليقين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اما بعد فان اصدق الحديث فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعه وكل بدعه ضلاله. wa kullu dalalatin fin nar thumma amma ba'd tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah hari ini kita akan sambung kuliah kita membaca kitab makan atau sunnah an-nabawiyah karangan Dr. Omar bin Musleh Al-Husaini hafizahullah dan perbincangan kita berada di bawah tajuk bayanu manzilatu bayanu manzilati sunnati fil hadis an-nabawi bab menerangkan tentang kedudukan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadis Nabi atau dalam kitab-kitab hadis. Apabila kita kaji kitab hadis, didapati bahawa kitab-kitab hadis yang utama iaitu kitab-kitab induk dalam hadis membicarakan tentang bab kedudukan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan dengan perbincangan yang telah dibincangkan pada pertemuan sebelum ini. Begitu juga apabila dilihat kepada kitab-kitab sunnah, kutub-kutub sunnah yang membincangkan persoalan akidah. Pada mukadimah tiap-tiap kitab tersebut membincangkan tentang kedudukan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kepentingan mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga kitab-kitab uh, adab. Adab uh, menuntut ilmu, iaitu satu uh, salah satu daripada jenis penulisan ulama ialah menerangkan tentang adab-adab riwayat, adab-adab riwayat wa talab, ada adab, -adab meriwayatkan hadis dan ada adab, -adab tuntut ilmu. Ulama juga telah uh, menuliskan mukadimah pada tiap-tiap buku ini tentang kepentingan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Syekh Hafizahullah, Syekh uh, Umar bin Muslih Husaini Hafizahullah, iaitu pengarang kitab ini, setelah beliau membaca Uh, semua uh, karangan berkaitan dengan penulisan uh, semua penulisan berkaitan dengan kedudukan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadis Nabi uh, Abdul simpulkan bahawa uh, apabila dikumpulkan di, uh, semua sekali hadis berkaitan beliau telah kategorikan hadis-hadis ini kepada lima kategori dan kategori-kategori itu telah kita bacakan pada pertemuan yang lepas dan hari ini kita akan sambung Kategori pertama yang telah kita bacakan ialah hadis-hadis yang yang menunjukkan bahawa wajibnya taat kepada Rasul dan berpegang teguh dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, hadis yang kategori yang kedua ialah hadis-hadis yang yang menunjukkan bahawa sunnah Nabi merupakan wahyu dan sunnah Nabi merupakan kebenaran. Yang ketiga, hadis-hadis yang menunjukkan bahawa kelebihan kelebihan berpegang teguh dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kita dah bincangkan dan hari ini kita masuk pada kategori keempat. Kategori keempat ialah hadis-hadis. Hmm. Kata Syekh Qud al-Muallih hafizahullah, ma dalla ala anna sunnah fiha ila kulli khair. Kategori keempat daripada hadis-hadis yang menerangkan tentang kedudukan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis-hadis yang menunjukkan bahawa sunnah itu akan membawa kepada kebaikan. Sunnah merupakan petunjuk kepada segala kebaikan. As-sunnatu fiha dilalatun ila kulli khair. Antara hadis tersebut ialah hadis pertama An Abdul Rahman Ibni Abdi Rabbil Ka'bah qala daripada Abdul Rahman bin Abdi Rabbil Ka'bah berkata Dahul tu aku masuk ke dalam masjid. Faiza Abdullah bin Amr bin Al, uh, Faiza Faiza Abdullah bin Amr bin al As jalis Abdullah zil Amr bin Al-Aws jadi Abdullah bin Amr bin al haram dan ketika itu di sana Abdullah bin Amr bin As sedang duduk berteduh di bawah Ka'bah iaitu ketika waktu tengah hari di Ka'bah di bahagian yang ada bayangan Kaabah atau uh, di Sayna Umar bin Sayna Amr bin Al-As Abdullah bin Amr bin Al-As berteduh di bawah di bawah kawasan uh, kawasan Kaabah. Wan nasu mujtami'un dan manusia duduk mengelilingi beliau. Fa'ataytuhum fa jalastu ilayh. Aku pun datang dan duduk bersama dengan mereka, iaitu duduk dengan duduk mendengar perkataan Abdullah bin Amr bin, bin Amr bin Al-As. Faqala maka kata Abdullah bin Ar kata Abdullah bin Amr bin Al-As iaitu salah satu pada hadis yang dibincangkan ketika itu kata Abdullah bin Amr bin Al-As kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi safarin fanazalna manzila pada satu ketika dahulu kami pernah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu perjalanan Maka kami tiba di suatu tempat, kami turun berehat di suatu tempat. Fa minna yuslihu khiba'ahu wa minna yantadilu, wa minna man huwa shajara. Man huwa fi jashara. Sebahagian daripada kami uh, sedang memperbaiki khemah, sedang menyusun khemah dan sebahagian daripada kami yantadil, sebahagian daripada kami uh, sedang melempar lembing ataupun panah iaitu sedang membuat latihan dalam uh, baling gembing dan juga panah untuk untuk berlatih wa minna man huwa fi jasharah dan sebahagian daripada kami melepaskan binatang-binatang untuk memakan rumput idza nada munadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam as-salata jami'ah as-salata jami'atan ketika itu datang seorang yang menyuruh. iaitu datang seorang penyuruh daripada Rasul seorang penyuruh terhadap suruhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang seorang pemanggil dan berkata as salatajamiah jamiah ha? pemanggil itu berkata as salatajamiah jamiah iaitu satu panggilan yang digunakan pakai pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk panggil manusia berkumpul fa keil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka kami pun berkumpul ha menuju kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi mereka sibuk urusan masing-masing ada yang ada yang sedang membaki kemah ada yang sedang berlatih ha, memanah dan juga melempar lembing dan ada sebahagian yang lain sedang memberi makan kepada ha, sedang membiarkan binatang-binatang ha, yang dibawa sama mereka makan rumput-rumput di padang pasir. Ha? Ketika itu bila datang penyeru tadi untuk berkumpul di keliling Rasulullah mereka pun berkumpul. Faqala maka Nabi berkata Innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi ay ummatahu ay ummatahu ala khairin ma ya ma ya'lamuhu lahum Sesungguhnya tidak ada seorang nabi yang datang sebelumku sekalipun iaitu datang tidak ada seorang nabi pun sebelumku termasuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa kana haqqan alaihi ayyadulla ummatahu ala khairin ma ya'lamuhu lahum kecuali mereka telah menunjukkan kepada umat mereka segala kebaikan yang mereka tahu untuk mereka semua nabi dan nabi dan rasul akan memberikan petunjuk atau mengajarkan kebaikan keseluruhannya kepada umat mereka selagi mereka tahu perkara itu ada kebaikan. Wa yunziruhum sharra ma dan semua nabi akan memberi peringatan tentang kejahatan yang diketahui. Yang diketahui memberikan peringatan tentang suatu kejahatan yang diketahui akan menimpa mereka dan nabi berkata dan nabi kata lagi wa inna ummatakum hadhihi ja'alallahu 'afiyataha fi awwaliha wa sayusibu akhiraha bala'an wa umuran tankirunaha dan nabi berkata dan sesungguhnya umat umat kalian ini iaitu kalian ja'alallahu 'afiyataha fi awwaliha Allah akan menjadikan umat ini sejahtera dan selamat pada peringkat awalnya pada peringkat awal wa sayusibu akhiraha bala'un umu wa umura dan pada umat peringkat terakhir iaitu pada awalnya sejahtera namun akan datang suatu bala suatu fitnah yang akan menimpa umat ini pada akhirnya dan akan kamu dapati perkara-perkara yang tak pernah kamu dengar dan tak pernah kamu lihat iaitu umurun tangkirunah perkara yang baru yang kamu akan temukan dalam hadis ini Nabi SAW terangkan dalam hadis ini Nabi kata semua Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul akan menerangkan segala perkara yang baik. Akan menerangkan segala ilmu yang mereka tahu tentang kebaikan untuk umat mereka. hadis, hadis menunjukkan bahawa semua sunnah Nabi SAW membawa kepada kebaikan dan apa yang diterangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umat mereka adalah perkara yang membawa kebaikan dan memberikan ilmu yang diberikan oleh Allah Subhanahu taala kepada Nabi dan Rasul tentang kebaikan-kebaikan yang patut disampaikan kepada umat mereka. Dalam hadis ini secara umumnya dan Nabi terangkan tentang kedudukan sunnah Nabi SAW yang membawa kepada kebaikan. Dan pengamalan terhadap sunnah Nabi tidak lain tidak bukan akan membawa kepada kesejahteraan di dunia dan di akhirat. Dan hadis ini juga Nabi menerangkan bahawa umat Islam pada peringkat awal sejahtera. Pada zaman Nabi SAW sejahtera dari segi akidah mereka, ha? akidah mereka sejahtera, ibadah mereka sejahtera, selamat, tidak dipengaruhi oleh sebarang jenis penambahan ataupun ber, uh, tidak berlaku sebarang uh, pengurangan daripada Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Begitu juga berkaitan dengan uh, segala syariat semuanya sempurna dan juga umat-umat yang ada di sana adalah umat-umat yang paling sempurna Namun pada peringkat seterusnya dari hari ke hari tidaklah ada hari yang datang selepasnya kecuali berlaku perkara yang lebih buruk daripada sebelumnya. Sebab itu pada zaman Nabi SAW, umat Islam bersatu. Tidak ada sebarang uh, sebarang fitnah yang boleh memecah belahkan umat ini. Sehinggalah pada zaman Sayyidina Umar bin Al-Khattab rahimahullah, ah, rahimahullah. Kemudian Sayyidina Umar dibunuh. Dan keadaan itu berterusan sehingga pada zaman Sayyidina Osman bin Affan uh, radhiyallahu an Sehinggalah pada satu ketika sehinggalah pada berlakunya pembunuhan Sayyidina Osman. Selepas berlakunya pembunuhan Said Usman maka datanglah pelbagai fitnah kepada umat ini iaitu pada peringkat akhir di kalangan pada kehidupan zaman sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam berlaku pembunuhan Said Usman maka wujudlah golongan golongan Khawarij yang membunuh Said Usman kemudian ada golongan Murjiah yang datang pada ketika itu kemudian datang golongan Qadariyah dan kemudian datang golongan Jabariyah kemudian datang golongan Jahmiyah semua ini datang pada akhir kehidupan sahabat ataupun selepas kematian sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu pada zaman zaman akhir. Dan Nabi telah beritahu pada dalam hadis ini bahawa umat ini pada peringkat awalnya sejahtera dan selamat daripada sebarang sebarang fitnah, sebarang bala, namun akan ada suatu ketika bala ataupun fitnah akan berlaku terhadap umat ini. Dan hadis ini panjang cuma Syekh hanya sebutkan sampai sini. Hadis ini menerangkan tentang Selepas Nabi terang tentang keadaan begini, Nabi ajarkan kepada umat untuk bersatu. Iaitu bersatu di atas kebenaran dan seterusnya Nabi ajarkan kepada umat dan perintahkan supaya taat kepada taat kepada waliul amar walaupun yang memerintah waliul amar taat kepada pemerintah kaum muslimin ketika itu ha, iaitu ketika datangnya fitnah hendaklah umat Islam secara keseluruhannya bersatu di atas kebenaran dan mentaati pemimpin-pemimpin mereka. Ini yang disebutkan dalam hadis-hadis ini. Yang penting perbincangan kita ialah pada part perkataan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berkata, sesungguhnya semua nabi menerangkan segala kebaikan yang diketahui kepada umat mereka dan mengingatkan kepada segala kejahatan yang diketahui kepada umat umat mereka. Jadi hadis dan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam membawa kepada kebaikan. Hadis yang kedua yang diriwayatkan daripada Salman radhiyallahu anhu wa an Salman radhiyallahu an anahu qila lahu laqad 'allamakum nabiyyukum kull shay'in hatta al-khara'ah suatu hari datang salah seorang daripada kaum kafir kaum musyrikin seorang musyrik ataupun seorang yahudi dalam setengah riwayat iaitu orang kafir datang bertanya dan berkata kepada Salman radhiyallahu an. Sesungguhnya nabi kalian telah mengajarkan kalian segala perkara walaupun tentang urusan al-kharaah, al-kharaah urusan uh, membuang air. Dalam urusan buang air. Jadi ee uh, musyrikin ini salah seorang uh, sus, uh, si musyrik ini atau Yahudi ini datang tanya kepada Sayyidina Salman radhiyallahu anhu bertujuan untuk memperlekehkan atau untuk mendatangkan persepsi buruk terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana Rasulullah mengajarkan semua perkara termasuk urusan urusan berkaitan dengan tandas berkaitan dengan cara buang air. Ya. Qala Salman Salman berkata, ajal ya. Nahana an nastaqbil al-qiblah. Wa Salman kata, ya, memang Nabi kami ajarkan semua sekali termasuk urusan berkaitan dengan buang air. Nabi melarang kami daripada menghadap ke arah kiblah bighaitin aw baulin ketika waktu kami buang air besar atau buang air kecil. Ha? Kami dilarang untuk menghadap arah kiblat. Wa an nastanji bil yamin dan Nabi larang kami beristinja dengan tangan kanan. Dan hadis ni Syekh uh, hanya sebutkan sampai pada Uh, sampai sini namun hadis ini panjang lagi oh, bukan panjang sedikit lagi Salman berkata dan kami juga dilarang daripada beristinja dengan uh, dengan najis binatang dan dengan tulang hmm? ini hadis riwayat Imam Muslim hadis ini menunjukkan bahawa uh, dari had bad, pada suatu ketika nanti atau bila-bila masa akan ada orang-orang yang datang membawa syubhah Caranya ialah dengan mendatangkan persepsi buruk terhadap suatu kebaikan yang wujud pada orang Islam. Nabi SAW menerangkan segala perkara kebaikan terhadap umat ini dalam semua urusan merupakan suatu perkara yang mulia dan baik dan patut dibanggakan. Namun datang golongan musyrik atau golongan Yahudi, hmm, datang jumpa Salman dan menjadikan Uh, cara nak menjadikan ajaran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berkaitan dengan urusan buang air itu sebagai suatu perkara yang hina atau yang perkara yang dijadikan sebagai alat untuk diperolok-olokkan. Ini sangat penting pengajarannya, uh, kita apabila ada di kalangan orang kafir datang jumpa kita menyampaikan atau memperolok-olokkan sebahagian daripada isi kandungan agama kita, jangan kita terpengaruh dengan persepsi tersebut. Kerana sebahagian daripada orang kafir sebahagian daripada musuh Islam mereka cuba menyerang agama ini dengan mendatangkan persepsi-persepsi buruk. Sebahagian daripada orang apabila diberikan persepsi buruk kepada apa yang difahami, apa yang dipelajari di atas kebenaran yang diketahui, mereka berundur dan mereka merasa malu dan terpengaruh dengan persepsi tersebut. Dan itu tidak berlaku pada Salman radhiyallahu anhu apabila dijadikan ajaran nabi berkaitan dengan urusan-urusan buang air ini diperlok, diperlekehkan atau diperolokkan oleh si Yahudi ataupun si uh, musyrik ini Salman dengan bangga dan dengan izzah beliau mengatakan ajal ya memang nabi kami ajarkan semua perkara termasuk tentang urusan membuang air ini suatu pengajaran utama suatu perkara suatu ketegasan yang menjadi pengajaran kepada kita tatkala ada sebahagian daripada ajaran Islam diperlekehkan dan itu memang ajaran Islam jangan kita terpengaruh dengan persepsi tersebut hendaklah kita berbangga dengan ajaran yang ada dalam Islam kerana kita tahu kita yakin bahawa tidak ada satu sunnah pun kecuali mengandungi kebaikan dan membawa kepada kebaikan selagi ianya sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selagi ianya sahih dan kep perkara itu memang benar diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala sama ada manusia suka atau tidak suka sama ada persepsi ketika itu dibawakan persepsi yang baik ataupun buruk, kita tetap berbangga dengan kebaikan yang wujud dalam sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kerana sunnah Nabi tidak mengandungi sebarang kekurangan dan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam merupakan wahyu, sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam merupakan sesuatu mungkin um, jalan untuk menuju kepada kebaikan di dunia dan akhirat. Suatu Salman radhiyallahu an tak kala mendengar ha, kaum mendengar si Yahudi ataupun si musyrik ini memperlekehkan Nabi sallallahu alaihi wasallam Salman dengan bangganya ha, mengatakan bahawa ajal ya memang benar nabi kami mengajarkannya kemudian Salman mendetilkan ini sangat penting Sebahagian daripada orang kafir ketika mendengar atau mendapat mereka mendengar ataupun mengetahui satu persepsi yang buruk, mereka menyangkakan bahawa perkara itu buruk maka patut juga kita sampaikan berkemungkinan dia memperlekehkan atau ketawa kerana dia tidak memahami ajaran Allah Subhanahu Wa Taala atau tidak memahami sunah tersebut dan inilah yang dilakukan di Salman. Salman ditilkan. Salman kata nahana an nastaqbidal qiblah. Kami dilarang daripada menghadap arah kiblat. Kiblat adalah tempat yang mulia. Kiblat adalah arah yang uh, perlu akibat uh, Kaabah uh, dan kiblah uh, adalah arah yang mulia. Kita solat menghadap kiblat. Segala amal ibadat kita disunatkan untuk kita menghadap ke arah kiblat. Jadi ketika kita membuang air kecil atau besar, kita dilarang untuk menghadap ke arah kiblat atau membelakangkan kiblat. Kerana perkara itu tidak layak untuk seorang mukmin menghadapkan wajahnya atau membelakangkan kiblat ketika membuang air besar atau membuang air kecil. Ini bab bab adab sebahagian daripada ulama Ha, mengatakan bahawa hadis ini khusus kepada orang-orang yang membuang air di tempat lapang atau ha, membuang air di tempat yang tidak ha, yang jauh yang berada di suatu tanah yang tidak ada penghadangnya maka dia hendaklah membuang air cari arah arah yang bukan daripada arah kiblat ha, dan sekiranya kalau ada penghadang ha, seperti dalam orang membuang air di, di, di dalam uh, tandas dalam rumah dalam uh, mana-mana uh, uh, tempat disediakan yang tertutup maka uh, ulama kita tidak mengapa walaupun semua mereka sepakat semua mereka sepakat bahawa sekiranya mampu kita elakkan sama ada dalam rumah kita kita bina rumah yang uh, tidak menjadikan bila air kita menghadap atau membelakang Ka membelakangkan Kaabah membelakangkan kiblat itu lebih aula dan afdal dan ketika itu kita telah menepati sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau sekiranya Uh, suatu tempat yang kita tidak ketahui uh, mana arah kiblatnya kemudian kita buang air dan kita tidak tahu tentang arah kiblat kemudian baru diketahui bahawa arah buang uh, arah arah kita menghadap ke belakang itu baru ke arah kiblat uh, hukumnya tidak makruh kecuali orang-orang yang memang membuang air dan uh, tidak mempedulikan dan tidak mem, uh, ketahui arah ke kiblat dan dia membuang air di tempat yang lapang dan sebagainya dia tetap menghadap kiblat di situ telah jatuh kepada hukum karahah ataupun haram mengikut setengah, mengikut setengah pandangan ulama yang penting bab ini bab adab bila bab adab Uh, jumhur ulama dan terutama mazhab Syafi'i mengatakan bahawa semua hadis uh, semua perintah berkaitan bab adab adalah hukumnya sunat. Okay. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam kata ya, kami dilarang daripada membuang air uh, sama ada air besar atau kecil untuk uh, mengha untuk menghadap ke arah kiblat. Wa an-sanj bil yamin dan kami juga dilarang daripada berisinjak dengan menggunakan tangan kanan. Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam mengajarkan kita supaya kita memisahkan urusan yang dibuat urusan-urusan uh, kebaikan dengan yang buruk. Urusan-urusan yang baik dan bersih dilakukan dengan tangan kanan dan urusan-urusan kotor dilakukan dengan tangan kiri. Kita mengkhususkan uh, tangan kita digunakan sebagai alat untuk membersihkan Ha, tangan kanan kita guna untuk pegang ha, segala, segala perkara kita mu, ambil ha, kita ambil barang dengan tangan kanan kita salam dengan orang dengan tangan kanan kita segala kebaikan Jadi, tangan yang sering kita gunakan yang diperintahkan untuk kita sering gunakan kita makan dengan tangan kanan kita minum dengan tangan kanan kita hulurkan barang dengan tangan kanan dan segala perkara yang kita lakukan dengan tangan kanan maka tangan ini adalah tangan yang hendaklah sentiasa berada dengan bersih tangan kiri juga dengan tangan berse uh, hendaklah dengan tangan bersih cuma dari segi bab ketika istinja hendaklah dilakukan dengan tangan kiri kerana ada mengandungi hikmah yang banyak walaupun kita uh, tahu bahawa tangan uh, yang kita gunakan untuk istinja itu uh, kita akan bersihkan namun dengan mengkhususkan anggota tertentu untuk uh, dijadikan so, untuk ketika membersihkan uh, uh, bahan yang kotor dengan tangan kiri ketika itu perkara itu lebih um, melihatkan atau memperlihatkan bahawa Islam ini menjaga kebersihan dan mengkhususkan suatu anggota tertentu selain daripada kita ketahui bahawa tangan kanan itu tangan yang dimuliakan tangan kanan akan menerima buku catatan di hari kiamat dengan tangan kanan maka segala perkara mulia diberikan tugasnya kepada tangan kanan dan tangan kiri itu ataupun ha, buku yang dicatat daripada arah kiri itu diterima suatu perkara yang buruk maka amalan-amalan ataupun perkara yang tidak mulia diberikan kepada atau diberikan tugas kepada tangan kiri. Ini cara Nabi SAW ha, mengajarkan adab ha, ketika membuang air ataupun ketika ha, membuang air membuang air besar atau buang air kecil. Dan Nabi juga melarang supaya ha, menggunakan isinjak dengan Raji' Rajia adalah najis binatang. Ketika orang pergi, Nabi SAW suruh hadis ni, walaupun tak disebutkan oleh Syekh. Nabi SAW mengarahkan supaya, Nabi melarang supaya tidak beristinja kurang daripada tiga batu. Iaitu, hendaklah dibersihkan betul-betul bahagian kotoran tersebut. Dibersihkan. Kalau, gula, kalau kita bersihkan dengan... tuan-tuan terpaksa kita uh, masuk ke link baru kerana tadi terputus ok sekiranya kita ingin melakukan uh, taharah dengan menggunakan dengan menggunakan cara is, dengan, dengan beristinja bertaharah dengan istinja Nabi SAW melarang kita daripada beristinja kurang daripada tiga batu ha? dibenarkan lebih masih lagi eh? mana paling kurang paling kurang dibersihkan bahagian kotoran itu dengan tiga tiga batu ataupun lebih dan Nabi juga melarang kita daripada beristinja dengan menggunakan najis binatang iaitu dengan najis binatang yang kering kalau kita tak jumpa alat untuk bersihkan hendaklah kita cari sehingga jumpa alat lain selain daripada najis binatang walaupun sebahagian badan najis binatang ketika kering dilihat bersih sebenarnya tidak membersihkan kerana najis tidak akan membersihkan najis yang yang lain sebab alat untuk taharah alat digunakan taharah ataupun tahur dah okay, tahir dan uh, mutahir tahir dan tahur, sebab so, sifatnya ialah ianya sendiri, dirinya bersih zatnya bersih dan boleh membersihkan yang yang lain jadi uh, nanjis binatang tidak dibolehkan untuk kita berisinjak dengannya, Nabi Salman menerangkan keadaan ini kepada kaum musyrik dan juga uh, dilarang juga beristinjak dengan menggunakan tulang iaitu dengan menggunakan tulang tulang-tulang uh, binatang ha? kerana ada hikmah yang lain disebutkan dalam sebuah hadis bahawa sesungguhnya tulang itu merupakan makanan kepada saudara kita di kalangan jin dan manakala uh, najis binatang Uh, manusia binatang yang dipelihara oleh manusia itu najisnya merupakan makanan untuk binatang-binatang saudara kita di kalangan di kalangan jin dan ada hikmah uh, perkara ini merupakan perkara waib yang kita tidak tahu Allah Subhanahu wa taala yang mengetahuinya dan ini perkara waib walaupun mereka hidup bersama kita di di dunia ini namun Allah telah menjadikan Begitulah makanan mereka dan dalam kehidupan mereka itulah yang mereka makan daripada tulang-tulang tinggalan manusia dan juga binatang mereka makan daripada uh, tinggalan binatang-binatang uh, manusia. Okay. Dan yang paling penting, yang paling penting Nabi SAW larang perkara ini. Salman Al-Farisi rahimahullah, beliau tidak terpengaruh dengan persepsi dan cara Uh, kaum musyrik ataupun yahudi untuk memperolokkan agama Allah, malah berbangga dengannya dan menerangkan satu persatu isi kandungan agama. Zaman sekarang, kalau kita cerita tentang contohnya berkaitan dengan uh, uh, dengan menutup aurat, hukum menutup aurat di setengah negara, di negara yang non muslim atau di masyarakat yang majoritinya bukan Islam, kita dapati bahawa sebahagian daripada mereka membicarakan soal soal hijab itu dengan perbicaraan yang memperolok-olokkan seolah-olah perempuan itu dihina, perempuan itu dinafikan kebebasannya maka ketika kita berdepan begitu jangan kita uh, terpengaruh dengan merasa malu dengan hukum hijab hendaklah kita terangkan secara uh, detail atau terangkan secara hikmah hmm, apakah kebaikan-kebaikan dan apakah uh, uh, hikmah di sebalik persyaratan hijab sama juga seperti jihad. Insya-Allah kita akan sentuh hadis selepas ini berkaitan dengan jihad pada malam ini juga sebahagian daripada orang apabila dibicarakan tentang soal jihad dan dikaitkan dengan ISIS dan sebagainya, sebahagian daripada manusia di kalangan sebahagian daripada umat Islam yang merasa malu ataupun mengingkari kewajipan berjihad hanya kerana wujudnya golongan yang me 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 melakukan suatu perkara yang menyebabkan berlakunya persepsi buruk terhadap hukuman jihad tentang hukum jihad. Jadi dalam uh, bab ini kata Syekh segala amal kebaikan yang diajarkan dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam segala sunnah Nabi membawa kebaikan. Jadi ha, hadis ini menunjukkan bahawa segala perkara yang Nabi ajar hendaklah kita yakini bahawa di sana ada kebaikan dan situ adanya izzah adanya kemuliaan. dan jangan takut untuk menerangkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada siapa sekalipun walaupun kepada orang bukan bukan Islam Hadis ketiga An Abi Dzar radhiyallahu anhu qala tarakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma ta'irun yuqallibu janahihi hi fil hawa'i illa wa huwa yadhkur lana minhu 'ilma akhrajahu at-tabarani fil kabir daripada Abu Dharr radhiyallahu anhu beliau berkata tarakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggalkan kita yaitu wafan. wa ma ta'irun yuqallibu janahihi fil hawa'i illa wa huwa yadhkur minhu 'ilma tidak ada satu perkara termasuklah tentang tidak termasuklah burung-burung yang yang meng, uh, yang mel, ya, yang memukul-mukul kepaknya di atas di udara atau yang uh, yang terbang di udara kecuali Nabi sallallahu alaihi wasallam juga menerangkan ilmu berkaitan dengannya. Perkataan Abi Zarin ini menunjukkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam menerangkan semua sekali termasuk urusan berkaitan dengan burung. Berkaitan dengan burung. Dalam Al-Quran Al-Karim, Allah berfirman, وَمَا مِنْ دَابَةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا طَائِرِ يَطِيرُ بِجَنَاحَيْهِ إِلَّا أُمَمٌ أَمْثَالُكُمْ Tidak ada satu binatang yang melata di bumi ataupun satu burung yang terbang di udara ha, dengan kepak-kepaknya melainkan atau dengan sayapnya melainkan mereka ini juga umat seperti kamu. Umat seperti kamu artinya apa? Mereka juga adalah makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka juga mencari rezeki Allah Subhanahu wa ta'ala. Burung-burung dan binatang juga akan mati bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Burung-burung dan binatang juga akan dibangkitkan di hari kiamat di mahsyar seperti seperti kalian. Dan burung-burung dan binatang juga akan dilakukan iktisas yaitu dibalas balik kebaikan dan keburukan di hari kiamat. Burung-burung dan kambing-kambing ah, atau segala jenis binatang yang menzalimi satu sama lain di akhirat juga akan dibangkitkan akan dibangkitkan dan dilakukan kisos, iaitu dilakukan balas sekiranya binatang Nabi ha, terangkan satu hadis ha, satu kambing kambing yang bertanduk menzalimi atau melukakan kambing yang tidak bertanduk kedua kambing ini akan dibangkitkan di mahsyar dan akan Allah Subhanahu wa taala balas kejahatan yang dilakukan oleh binatang setelah dibalas binatang ini akan di, di uh, akan bertukar menjadi tanah dan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bab uh, ilmu tidak ada satu perkara yang Nabi tinggalkan Termasuk cerita berkaitan dengan burung, cerita berkaitan dengan binatang-binatang. Selagi ada kebaikan dan pengajaran kepada umat ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak meninggalkan walaupun satu satu ilmu. Ya sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengandungi segala kebaikan. Uh, ini uh, uh, tiga hadis ini dibawakan oleh Syekh sebagai contoh mewakili hadis-hadis yang menerangkan bahawa sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam membawa kebaikan. Ini kategori yang keempat. Kategori hadis yang kelima yang menerangkan tentang kedudukan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam al hadis yang kata Syekh al khamisah ketiga kelima madal ala tahdhiri min mukhalafati amrihi sallallahu alaihi wasallam wa radd sunnatihi hadis-hadis yang menerangkan atau memperingatkan ha, tentang keburukan orang-orang yang menyelisihi urusan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menolak sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kategori kelima daripada hadis-hadis yang menerangkan kedudukan sunnah ialah hadis-hadis yang mengancam orang-orang yang berselisih dan menolak sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antara hadis tersebut ialah hadis yang diriwayatkan oleh An-Nabi Rafi' qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam لا ألفين أحدكم مُتَّكِئًا على أَرِيكَتِهِ أريكته يأتيه الأمر من أمري مما أمرت به أو نهيت عنه يقول لا أدري ما وجدنا في كتاب الله تبعنا akan datang jangan sampai suatu ketika nanti ada salah seorang di kalangan kalian duduk bersandar di atas kursinya iaitu duduk dengan relax tenang ha? dia bersenang-lenang iatihil amru yatihil amru min amri kemudian datang suatu perintah daripada perintah-perintahku daripada apa yang kuperintahkan atau apa yang kularang Nabi kata mimma umirtu bihi au nahaitu anhu ada seorang lelaki yang Nabi kata jangan sampai nanti suatu ketika dan akan berlaku ha, iaitu golongan yang uh, begini duduk dalam keadaan kenyang bersandar di atas kursinya Kemudian datang sunnah Nabi SAW menerangkan tentang hukum hakam, hukum yang melarang ataupun memerintahkan kepada suatu perkara. Dia berkata, La Adri, aku tak tahu. Maksudnya aku tak ambil tahu. Aku tak nak tahu tentang perkara tersebut. Dia kata apa? Ma wajadna fi kitabillahi taba'na. Kalau apa yang kamu sebutkan ini ada dalam kitabullah, ada dalam Al-Quran, baru kami ikut. Artinya apa? Mereka ialah golongan yang mendakwa hanya mengikuti hanya mengikuti al-Quran dan menolak sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan bahasa mudah mereka adalah golongan anti anti hadis yang menolak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menerangkan tentang keburukan-keburukan mereka dalam hadis-hadis yang akan kita bacakan. Hadis yang kedua Daripada Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah bersabda man raghiba an sunnati falaysa minni barang siapa yang tidak suka kepada sunnahku falaysa minni maka dia bukan daripada umatku muttafaqun alaih hmm. daripada nabi tak mengaku umat dan kita tahu bahawa tidak ada jalan menuju ke syurga Allah Subhanahu wa taala kecuali, kecuali melalui bendera yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita masuk syurga nanti di hari akhirat, ha? ialah kita masuk syurga dengan pintu yang dibawa ha? oleh Nabi SAW. Nabi yang bawa kita, satu kelompok umat Muhammad dengan bendera yang dibawa oleh Rasulullah SAW, untuk bawa kita masuk ke syurga. Kalau Nabi tak mengaku ke umat, artinya, maknanya, orang itu akan dibiarkan di uh, selain dari umat Muhammad itu akan dibiarkan dalam neraka Allah Subhanahu taala akan dicampakkan ke neraka. Allah Nabi firman barang siapa yang tidak suka kepada sunnah Nabi bersabda barang siapa yang tidak suka pada sunnahku maka dia bukan daripada umatku. Ini hadis yang kedua. Hadis ketiga berkaitan dengan uh, topik ini ataupun kategori ini yang yang menunjukkan bahawa bahaya orang-orang yang tolak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah hadis Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma dan Nabi sallallahu alaihi wasallam qaul daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda bu'istu bis-saifi baina yadis-sa'ah hatta yu'badallaha wahdahu la syarikalah aku diutuskan dengan pedang kata Nabi bu'istu aku diutuskan bis-saifi dengan pedang baina yadis-sa'ah ketika waktu hampir hari kiamat itu ke akhir, itu ke akhir zaman aku akan diutuskan aku diutuskan di akhir zaman ini dengan membawa pedang atau dengan syariat pedang hatta yu'badallahu wahdahu la syarikalah sehingga Allah Subhanahu wa taala itu disembah dan tidak ada sebarang uh, persekutuan terhadapnya tidak ada yang mempersekutukannya Nabi SAW alaihi wasallam diutuskan dengan pedang artinya apa syariat Nabi SAW dibenarkan adanya jihad fi sabirillah. Ha? Dan sebahagian daripada orang apabila mendengar hadis ini, mereka takut untuk menterjemahkan. Kenapa? Kerana takut membicarakan tentang soalan jihad. Hadis ini, bila kita baca, kita hendaklah terangkan dengan jelas kedudukan jihad dalam Islam. Jihad adalah sebahagian daripada agama Allah SWT. Islam adalah agama Muslimin, agama orang mukminin. Islam juga merupakan undang-undang kepada negara tersebut. Islam agama kaum mukminin, Islam adalah agama yang diamalkan dan undang-undang yang dipegang oleh uh, umat Islam. Islam juga merupakan negara orang Islam. Orang Islam Islam berkaitan dengan kenegaraan, Islam juga berkaitan dengan amalan harian, Islam juga merupakan undang-undang dan negara ini dipelihara dengan undang-undang jihad. Uh. Apabila kita memahami konsep jihad hanya dikatakan hanya apabila ada orang memisahkan memisahkan agama daripada kehidupan mereka merasakan bahawa jihad itu merupakan satu perkara terpisah daripada terpisah daripada kenegaraan terpisah daripada urusan negara jihad adalah urusan berkaitan dengan pertahanan semua negara ada Kementerian Pertahanan. Semua negara ada askarnya. Jihad ialah undang-undang yang mengikat dan memberikan ha, memberikan uh, konun ataupun memberikan peraturan-peraturan untuk berjihad fi sabilillah. Jadi kenapa kita perlu malu apabila kita memperjuangkan kita mengatakan bahawa Islam itu merupakan daulah undang-undang kepada undang-undang uh, negara Islam membincangkan tentang urusan kehidupan manusia, Islam memelihara hak manusia, Islam itu adil, Islam juga mensyariat bersamanya adanya jihad untuk mempertahankan Islam, mempertahankan agama Allah Subhanahu wa taala. Dan jihad uh, jihad uh, dalam Islam bukanlah jihad memaksa orang masuk Islam. Uh, Islam dalam beragama dalam untuk beragama Allah berfirman la ikraha fid din tidak ada sebarang paksaan dalam beragama ha? jadi Allah sek la ikraha fid din qad tabayyanar rusd min al gha ha? tidak ada paksaan dalam argam, dalam beragama telah ter dan telah teranglah kebenaran daripada kebatilan Artinya. kita dalam berdakwah kita menerangkan yang benar menerangkan hak dan juga menerangkan kepada yang batil. Ajak manusia kepada hak, terangkan yang mana betul dan ajak manusia kepadanya dan terangkan kebatilan dan ajak manusia menjauhinya. Kemudian siapa nak ikut terpulang itu hak dia dalam bab apa dalam bab masuki agama Islam. Jadi Islam tidak memaksa orang masuk agama Allah. Cuma tatkala kita ketika kita menyampaikan kebaikan dan keburukan ada golongan-golongan ha, yang cuba menghalang agama ini dengan menggunakan kekerasan maka kita menggunakan undang-undang jihad. Apabila kita menyampaikan hak dan ada pihak yang menolak kebenaran dengan kekerasan maka kita juga ada undang-undang mempertahankan diri itu jihad. Yang kedua, jihad juga disyariatkan kepada uh, pemimpin atau kepada suatu negara Islam, kepada umat Islam apabila disebarkan agama Islam dengan cara yang baik kemudian ada pihak yang menghalang dan mereka mempunyai potensi untuk membahayakan umat Islam dengan kekuatan dan senjata mereka maka ketika itu juga disyariatkan jihad disyariatkan untuk kita melakukan jihad kepada golongan-golongan atau kumpulan seperti seperti ini maka bagi orang yang membincangkan uh, Islam dengan pandangan yang atau dengan uh, dengan uh, perbicaraan yang menyeluruh kita tak akan lihat bahawa jihad ini suatu perkara yang buruk ha? kesilapan yang berlaku sekarang ialah apabila jihad itu tidak dijadikan sebahagian daripada urusan pemerintahan tidak difokuskan ha? tidak diletakkan kepada ketaatan kepada pemerintah lembab jihad sebab itu lembab jihad mestilah memang kita bersemangat untuk berjihad mentahkan agama Allah Subhanahu SWT namun hendaklah di bawah bendera pemimpin Islam yang mu'tabar yang di yang sah ha, tak boleh kita berjihad ikut kumpulan dan cara sendiri kerana kita risau Nah dalam perbezaan pandangan yang wujud kemudian tiap-tiap kumpulan mewujudkan kumpulan jihadnya yang berlaku hanyalah perpecahan dan pergaduhan di kalangan umat Islam. Suatu Islam mewajibkan ha, jihad itu mesti dengan izin pemerintah atau dengan dengan arahan pemerintah sendiri. Nabi kata bu'istu bis-sayfi bayna saah Aku diutuskan ketika akhir zaman ini dengan pedang, iaitu dengan syariat jihad bersamanya. Dakwah Islam bukan sekadar dakwah yang lembut kemudian dakwah yang lembut baik dan hikmah, ha, bukan sahaja Nabi kata diutuskan Nabi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nabi di, tak, di, kami tak utuskan kamu kecuali untuk rahmat. Rahmat tadi terpelihara apabila mampu, ada jihad yang memeliharanya. Nabi sallallahu alaihi wasallam diutuskan untuk menyampaikan rahmat kepada alam. Namun rahmat dan kebaikan ini boleh terganggu boleh terusik dengan adanya golongan-golongan yang mengganggu dan mencuba melakukan melakukan pelanggaran terhadap hak-hak kebaikan maka ketiga itu Islam yang beragama Rahman ini ada syariat jihad untuk mempertahankan rahmat mempertahankan agama ini yang membawa kepada kebaikan kebaikan itu dipelihara dengan jihad Islam itu ada ada jihadnya ada syariat jihad bu'ithu baina bu'ithu bayna baina laysa hatta yu'badallah wahdahu la syarikalah sehingga Allah Subhanahu wa taala itu Tuhan satu-satunya disembah dan tidak ada sekutu baginya. Jadi jihad bukanlah bertujuan untuk membunuh. Jihad dicariankan bertujuan untuk menjaga agama Allah dan bertujuan supaya meletakkan kalimah itu kalimah yang kalimah Allah kalimah yang paling tinggi bertujuan agar manusia sembah Allah dan tidak sembah yang lain itu tujuan tujuan jihad. Jadi sekiranya keselamatan seorang tentera muslim berjihad fi sabilillah mempertahankan agama Allah kemudian didapati tentera ataupun kaum musyrikin beriman kepada Allah Subhanahu taala maka tidak dibolehkan seseorang itu membunuh orang yang telah mengucapkan kalimat la ilaha illallah seperti yang berlaku kepada Saidina Usamah bin Zaid. Jadi Islam bukan jihad dalam Islam bukan bertujuan untuk membunuh jihad dalam Islam bukan bertujuan untuk menumpahkan darah. Tujuan jihad dalam Islam adalah mempertahankan agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan agama Allah membawa kepada segala kebaikan. Agama Allah jaga semua hak. Namun agama Allah juga ha, bila ketika kita lakukan kebaikan adanya syariat untuk jihad untuk pelihara dan jadi benteng kepada kebaikan yang dibawa oleh agama Islam itu sendiri. Dan tujuan jihad, jihad merupakan wasilah wasilah untuk memelihara agama Allah. Sekiranya ada orang yang menyembah agama Allah setelah telah masuk Islam, ketika dalam peperangan tersebut maka tidak boleh dibunuh atau tidak boleh ditumpahkan darahnya kerana dia telah pun melaksanakan tujuan telah melakukan tujuan utama di syarikat jihad iaitu supaya Allah Subhanahu taala jadi sembah dan tidak dilakukan syirik kepadanya. Dan Nabi sambung lagi Nabi kata waj'ila rizqi tahta zilla ramhi dan Allah jadikan rezekiku berada di bawah berada di bawah bayangan atau di bawah uh, uh, zil zil bahasa Melayu kita bayanglah di bawah bayang lembengku, uh, lembingku ramhi artinya apa Allah Subhanahu Wa Taala tidak menjadikan nabi seorang nabi yang berniaga dan mencari rezeki Allah syariatkan at, syari syariatkan jihad dan Allah halalkan bagi Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam al-gharimah iaitu harta rampasan perang. Harta rampasan tidak dibuang, ha? Ghalimah dalam Islam, ha? dihalalkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan adanya syariat khumus, 1/5 daripada gharimah itu diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan setelah Nabi menerangkan tentang jihad dan kedudukan jihad dan tujuan untuk berjihad iaitu tujuan untuk Allah disembah dan agama Islam ini bukanlah agama yang lemah apabila dia usik sekalipun ya? mereka tidak uh, tidak sensitif terhadap uh, segala perkara-perkara yang mengusik kedaulatan ataupun mengusik keharmonian ataupun keindahan Islam ke, ataupun mengusik uh, ke kebaikan-kebaikan uh, Atau mengganggu gugat kedudukan umat Islam ha? bukanlah agama Islam itu hanya diam tidak bertahan sendiri Islam agama yang sejahtera agama yang membawa kebaikan agama yang lembut agama yang hikmah namun apabila ada pihak ingin musuhnya adanya Allah syait, uh, pihak yang cuba mengganggu gugat uh, kedudukan agama Allah Subhanahu taala maka disyariatkan jihad uh, dan jihad tersebut disyariatkan tujuan untuk uh, untuk uh, di Allah Subhanahu taala disembah Setelah semua itu Nabi sebut, Nabi kata jihad itu sendiri sekiranya berlakunya adanya kebaikan ataupun adanya ghanimah daripada jihad, Nabi dihalalkan untuk makan sebahagian daripada apa yang dirampas dalam peperangan tersebut dan itu bukanlah perkara yang haram. Dan perkara ini ma'ruf dan terkenal. Semua negara, semua negara mengambil adanya undang-undang berkaitan dengan ghanimah. wuj'ilaz zulati wassigar ala man khalafa amri Ini yang kita nak bincangkan dalam bab dalam bab bab ini iaitu bab uh, peringatan kepada orang yang menyelisih Sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam nabi kata dan dijadikan azzulah kehinaan wassagar dan merasa kecil Iaitu juga hina ala man khalafa amri allah jadikan dan dijadikan kehinaan dan perasaan kecil itu kepada orang-orang yang menyelisihi urusanku. Jadi siapa sahaja yang menyelisihi Nabi sallallahu alaihi wasallam, menyelisih sunah Nabi sallallahu alaihi wasallam dia akan dapat kehinaan. Dengan kadar sejauh mana dia menyelisihi sunah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang tidak salat dihina kerana tidak salat. Orang yang tidak zakat dihina kerana tidak keluarkan zakat. Allah akan hinakan dia di dunia dan di akhirat sama ada dalam kehidupan dunia ataupun dalam urusan-urusan yang lain dia pasti ditimpa dengan azullah az iaitu kehinaan wasagar dan dipandang kecil akan diremeh diremehkan sama ada di dunia ataupun akhirat sejauh mana selagi seseorang itu meninggalkan sunnah nabi ataupun bermukhalafah berselisih dengan sunnah nabi dan semua perkara dia ha, orang yang mengikut sunnah nabi akan dijadikan hina dan nabi sebut lagi وَمَنْ تَشَبَّهَا بِقَوْمٍ فَهُوَ مِنْهُمْ Barang siapa yang menyerupai suatu kaum, maka dia adalah sebahagian daripada kaum itu. Ini bab tashabuh. Ha? Bab tashabuh, artinya barang siapa? Nabi, setelah Nabi terangkan tentang jihad, Nabi terangkan bahawa siapa yang menyelisihi surah Nabi SAW, dia akan dapat kehinaan. Dan kita tahu bahawa orang yang selisih Nabi siapa? Orang kafir kafir kemudian bila nabi kata barang siapa yang menyerupai suatu kaum maka dia sebahagian padanya kalau diketahui bahawa orang kafir itu akan dijimpa dengan kehinaan maka orang-orang yang menyerupai sebahagian daripada sifat orang kafir dia menjadi sebahagian daripada kaum tersebut dengan kadar penyerupaan dia barang siapa yang mengikuti sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam dia akan dapat kemuliaan dapat izzah ha, walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin dan ha, izzah itu milik Allah milik rasul dan milik orang mukminin izzah kemudian barang siapa yang cuba menyelisihi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dia akan ditimpa dengan zullah wasghar hina dan dipandang kecil oleh manusia dan ini adalah hukum Allah Subhanahu wa taala kata syekh wa syahid minhu dan uh, uh, syahid tempat perbincangan yang ingin difokuskan dalam hadis ini ialah kalimah Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ju'idat zillat wa ju'idat zullati was sagari ala man khalafa amri jadikan kehinaan dan uh, uh, perasaan kecil itu atau dipandang kecil itu pada siapa sahaja yang menyisih sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan syekh sebut lagi Ah Syekh ah, syarahkan bab ini Syekh ah, dalam kajian kelima ini Syekh kata wa mukhalafati rasul ala qismain. Ah, perlanggaran terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau penyelisihan terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ada dua jenis. Ahaduhuma jenis pertama ataupun ada dua kelompok. Kelompok pertama mukhalafatu man la ya'taqidu ta'ata amrih. Kelompok pertama ialah kelompok yang beriktikad yang berkeyakinan bahawa tak wajib pun untuk kita ikut Muhammad. Kemukhalafatul kufar seperti mukhalafah yang dilakukan oleh orang kafir. Wa ahlul kitab dan ahlul kitab wa mukhalafatu ahli kitab wa ahlul kitab. Fahum tahtaz zillati wa Kata Syekh, pertama sekali, orang yang menyelisih sunnah Nabi ini ada ada dua dua kelompok. Kelompok pertama memang dia mereka, memang mereka berfahaman, beriktikad bahawa tidak wajib ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak perlu ikut pun, tak perlu taat pun, malah mereka lawan sunnah Nabi. Mereka ini pasti, mereka inilah yang dijumpa dengan az-zullah wa saghar. kehinaan dan juga dengan uh, akan di, dihina oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dunia atau di akhirat dan di akhirat. Wasani dan golongan yang kedua di kalangan orang yang bermukhalafah dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, mana yang tak ada taat, mana yang tak mana yang tak ada, Orang yang berkeyakinan wajib taat Nabi. Thumma yukhalifu amroh, thumma yukhalifu amrohu. Mereka entikat wajib taat Nabi, tapi kemudian mereka menyelisihinya. Wahada nawan dan kelompok ini ada dua dua jenis ada dua kategori al-awwal kategori pertama man yukhalifu amrahu bil maasi allati ya'taqidu ya annaha ma'siyah ma falahu naseeb falahu naseebuhu min az-zurriati was -sagar. golongan pertama ialah golongan yang kita tahu bahawa golongan ada golongan ini golongan yang yakin bahawa perintah nabi namun dia menyelisih nabi dengan melakukan maksiat dalam keadaan dia yakin dan tahu itu merupakan perkara yang berdosa dan maksiat maka orang sebegini di kalangan orang yang melakukan maksiat di kalangan mukminin di kalangan orang Islam dia akan mendapat bahagian kehinaannya berdasarkan kepada jenis maksiat yang dia lakukan. Orang yang tinggalkan solat akan dapat kehinaan dalam bab tertentu bab salat. Orang yang tinggalkan zakat dia akan dapat kehinaan. Orang yang tinggalkan jihad akan dapat kehinaan. Siapa sahaja tinggalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam ha, dalam urusan maksiat itu dia tinggalkan dia tahu perkara itu salah, ha, maka dia dinamakan sebagai ahlul ma'asi, ahlul maksiat dan mereka mendapat kehinaan dengan kadarnya, dapat bahagian daripada kehinaan tersebut. Wasani golongan yang kedua yang juga menisihi Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam dalam keadaan mereka tahu ha, mereka yakin bahawa wajib taat Nabi. Kemudian dikatakan Man khalafa amrahu min ajli Orang-orang yang menyelisih Nabi SAW, menyelisih sunnah Nabi SAW dengan disebabkan oleh syubuhan. Wahum ahlul ahwa. Mereka adalah ahlul ahwa. Kerana syubhan Syubhan artinya apa? Mereka tahu bahawa wajib taat pada Nabi. Tetapi tak kala mereka melakukan pelanggaran terhadap sunnah Nabi SAW, mereka merasakan bahawa mereka tidak bersalah. Mereka sangkakan bahawa apa yang mereka buat itu betul. Ini nama syubhan. Orang yang melakukan kecurian, orang yang mencuri, mereka tahu curi itu salah. Jadi dia ahli maksiat. Dia tahu apa dia buat salah tapi dia lawan dengan syahwat dia. Dia tetap ingin mencuri. Golongan yang kedua ialah golongan ahli syubhan. Ha? Mereka tahu bahawa wajib taat kepada Rasulullah. Namun ketika mempraktikan apa yang mereka katakan tak Rasulullah mereka telah melanggar melakukan satu pelanggaran tanpa kerana syubhan mereka sangkakan mereka melakukan kebaikan ha, seperti orang-orang yang ha, melakukan perkara-perkara yang tidak diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mereka mohon kebaikan daripada perkara tersebut sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan supaya kita taat kepada Nabi dan menjauhi segala yang dilarang dan menjauhi segala perkara yang baru Okay. Sebab itu kata Syekh, wa man khalafa amrahu min ajli syubhat dan uh, dan golongan yang kedua daripada golongan yang yakin bahawa wajib taat nabi tamu, namun menyisihi nabi, mereka menyisihi nabi dengan disebabkan oleh syubhat. Wa hum ahlul ahwa, mereka ialah ahli ahwa, ahli hawa nafsu. Fa kulluhum lahum nasibun min az-zulti was-sagar bihasbi mukhalafatihim li dan se semua mereka sama ada yang bermukhalafah dengan nabi secara maksiat iaitu dengan melakukan maksiat berselisih dengan nabi dengan melakukan maksiat ataupun yang menyelisih sunnah nabi dengan di disebabkan oleh syubhat iaitu dengan uh, adanya kesamaran yang mereka pegang yang diajar mereka sama mereka kata boleh ya, boleh sahaja kita buat apa yang nabi tak ajar nabi takkan marah atau syubhat bahawa Allah akan ampunkan sahaja pelbagai jenis syubhat mereka ni semua akan dapat kehinaan dengan kadar sejauh mana mereka melanggar sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Syekh kata, "Fa amma mukhalafatu ba'du awamirihi sallallahu alaihi wasallam khata'un min ghairi ta'ammudin ma'al ijtihadi 'ala mutaba'atihi fa hadha yaqa'u fi kathirin min al-a'ya' wa as-sulaha wa la ithma fihi." Ini kata, golongan yang uh, yang menyesih Nabi SAW juga. Namun saya kata, mana kata? orang-orang yang menyelisihi sebahagian daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana tersalah tanpa disengajakan dalam keadaan mereka telah berusaha bersungguh-sungguh untuk mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ini adalah perkara yang berlaku kepada ramai orang baik dan soleh dan tidak dikira sebagai ithim malah bal iza ijtahada sahibun dikira sebagai dosa bahkan apabila dia berijtihad ada ha, dengan mana di sebagai ahli ijtihad diberi ijtihad untuk buat perkara yang betul falahu ajrun ala ijtihadi maka dia dapat satu pahala di atas ijtihadnya wala yamna dhalika wala yamna dhalika min wala yamna dhalika man alima amr ar-rasul al alladhi khalafau hadha ay yubayina lil ummati anna hadha mukhalifun li amr rasul nasihatan lillah wa li rasulih wa li muslimin syekh saya terangkan tentang orang yang selesai Nabi ada dua kelompok. Kelompok pertama yang memang yakin bahawa tak perlu ikut Nabi. Ini kafir. Kelompok kedua, kelompok kata yakin mereka etikot wajib ikut Nabi. Namun mereka tetap selesai Nabi. Mereka tetap sangga, uh, menyelesai sunnah Nabi SAW dengan dua cara. Pertama dengan melakukan maksiat. Yang kedua dengan melakukan bid'ah ah, ataupun mengikut syahwat mereka. Kedua-dua kelompok ini mendapat kehinaan dengan cara selayaknya berdasarkan kepada sejauh mana mereka menyelisihi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Syekh menerangkan tentang kelompok yang seterusnya ialah sebahagian daripada orang yang berbeza atau menyelisihi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan cara tersalah. Tersalah tanpa disengajakan sedangkan mereka telah berusaha bersungguh-sungguh untuk mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti kita tahu bahawa sebab kita tahu bahawa hak ini cuma satu, kebenaran hanya satu. Namun ada banyak pandangan. Pandangan ulama pada mazhab pertama, mazhab kedua, mazhab ketiga. Ha? Semua mereka berhujah dengan ayat Quran dan hadis Nabi SAW dan semua mereka layak untuk berisytihad tatkala ha? mereka berisytihad dan tersalah isytihad tadi walaupun mereka tersalah Allah ampunkan kesalahan mereka dan Allah berikan pahala kepada ijtihad mereka, usaha mereka sungguh-sungguh untuk taat kepada taat kepada Allah dan Rasulnya. Jadi orang-orang yang uh, salah, tersalah dalam satu uh, satu perkara, suatu sunnah kerana Uh, salah faham uh, atau kerana kerana setelah mereka berijtihad atau berusaha berusaha, berusaha sungguh-sungguh untuk mengikuti salah nabi mereka tidak dikategorikan sebagai golongan yang dapat kehinaan mereka adalah sebahagian daripada umat Islam ini kerana manusia Walau bagaimana, walau mencapai tahap kesempurnaan macam mana sekalipun, tetap manusia adalah manusia pasti ada kesalahan yang dilakukan. Maka Syekh Samuel Syarata, walaupun begitu, Walaupun mereka tidak berdosa, walaupun berkemungkinan mereka diberikan pahala di atas pahala ijtihad mereka, namun bal uh, namun wala yamna'dhalika man 'alima amr rasul allazi khalafa wa hadha ayyubaina lil ummah anna hadha mukhalifu li amr rasul Tapi kata syekh, bagi orang yang mengetahui bahawa mereka tersalah. Dia tahu bahawa di kalangan umat Islam, di kalangan ulama, di kalangan ah uh, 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 penuntut-penuntut uh, ilmu cuba untuk ikut Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam namun mereka tersalah bila mereka tersalah Allah kena minta supaya Allah ampunkan mereka mereka Allah ampunkan kesalahan mereka dan Allah terima pahala Allah berikan pahala terhadap ijtihad mereka usaha mereka bersungguh-sungguh ikut Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi kata syekh namun perkara itu tidak tidak mel tidaklah ha, men menegah pihak yang mengetahui kebenaran untuk menerangkan kebenaran jadi kita, walaupun di kalangan sesama kita yang berusaha ikut sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan tersalah, tetap kita yang tahu kebenaran menyampaikan kebenaran itu pada pihak yang salah, sampaikan dan tegur kawan-kawan yang salah, tegur orang-orang yang salah. Kenapa? Kerana nasihatan Allah, wali Rasulhi, wali amanat Muslimin. nasihah lillah kerana kita inginkan kebaikan kepada umat ini kerana Allah. Nasihat Rasulullah kita inginkan kebaikan ha? kerana menunaikan hak kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana Allah inginkan kebaikan kepada umat Rasulullah inginkan kebaikan kepada umat wali ammatil muslimin kerana kita inginkan kebaikan kepada seluruh umat Islam sebab itu walaupun kadang-kadang ada orang yang melakukan kesalahan dan kita menerangkan kesalahan pada mereka bukan kerana kita mengatakan mereka ni ahli bid'ah ataupun ahli maksiat namun mereka adalah orang yang tersalah kesalahan mereka tetap Perlu kita tegur kerana kita mencintai kebaikan untuk mereka. Kerana kita inginkan tunakan hak mereka ha, ke atas kita. Hak yang Allah tetapkan, hak yang Nabi SAW, SAW, SAW tetapkan dan hak mereka sebagai saudara kita seorang Muslim perlu kita uh, terangkan, perlu kita beritahu uh, tentang kesalahan-kesalahan yang mereka lakukan. Dan kata Syekh, فَلَا يَزَلُ النَّاسِ بِخَيْرٍ مَا كَانَ فِيهِمْ الْحَقِّ wa tabdzina awamir Rasul sallallahu alaihi wasallam allati khalafaha man khalafaha wa in kana ma'dhuran mujtahidan maghfuran lah kata syekh lagi ini syekh ini kata-kata sebenarnya syekh nukilkan jawaba kata-kata Ibn Rajab al hambali dalam dalam dalam, dalam uh, kitab beliau al-hukumul jadirah lil iza'ah ha? syekh kata lagi selagi di selagi manusia di atas muka bumi ini mementingkan hak mementingkan kebenaran dan sering menegur, tegur, menegur, menerangkan tentang sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan menyampaikan hak kepada pihak yang berselisih dengannya kerana tujuan kebaikan mereka akan berada di atas kebaikan dan kesalahan-kesalahan mereka akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu dalam surah Al-Asr bila kita baca surah Al-Asr Allah kata wal asri demi demi masa Innal insana lafi khusrin sesungguhnya manusia itu berada sungguh insan itu berada dalam kerugian illal ladzina amanu wa amilus salihat kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh wa tawassau bil haq dan orang-orang yang berpesan-pesan kepada hak kepada kebenaran. Nah artinya apa? Walaupun kita beriman dan beramal soleh tak lagi menjamin kita ini tak salah. Orang yang beriman, orang yang beriman atas ilmunya, orang yang belajar orang yang orang yang belajar dan beriman dengan ilmunya dan beramal dengan ilmunya belum tentu dia tidak salah. Di kalangan orang beriman juga kalau kita bincangkan kemungkinan ada masalah-masalah tertentu yang mereka tersilap. Maka Allah kata wa tawassau bil haq. Maka berpesan pesanlah kepada kebenaran. Jadi kita kalau ada kawan kita tersalah tersilap dan sebagainya cubalah sampaikan kebenaran. Ha? Kerana kita inginkan kebaikan kepada dia, kerana dia adalah saudara kita se se-Muslim, saudara kita anisunahwal jamaah, saudara kita ha? yang mempunyai hak untuk kita tunaikan kepadanya nasihat. Ha? Kata Syekh, ha? bahas lagi ada. Usaha untuk menyampaikan kebenaran sesama umat Islam maka kebaikan itu masih wujud. Manakala kesalahan-kesalahan itu diberikan keuzuran kerana mereka berikhtiar semoga Allah mengampunkan kesalahan-kesalahan yang wujud di kalangan orang-orang Islam. Ini yang disampaikan oleh Syekh Rahimullah dalam bab uh, bab uh, kedudukan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan syekh kategorikan hadis tersebut seperti mana yang kita kita bincangkan. InsyaAllah Allah akan akan datang. wallah a'lam. Uh, kalau kita sambung kitab ini kita di Nabi Salam nanti setelah dibuka nanti kita sambung. Kalau tidak kita uh, mungkin saya akan uh, terus mengajarkan uh, kitab ini sehingga habis. Insya Allah. Walaupun pada jadual, mungkin jadual agak berbeza. InsyaAllah akan uh, saya bincangkan uh, jadualnya. Nah, dan uh, mungkin uh, kalau sekarang ni kita uh, live di bawah nama Baitul Salam pada malam Senin. Uh, uh, Baitul Salam akan uh, insyaAllah akan dibuka nanti untuk uh, kelas secara live. Uh, mana betul-betul hadir di kelas uh, dengan mem mematuhi SOP-SOP yang ditetapkan. Uh, cuma, uh, kalaulah uh, buku ini masih dipakai, uh, kita teruskan buku ini. Kalau uh, keputusan kami selalu bincangkan tadi menggunakan balik kepada mengajarkan kita akidah tahawiyah dalam Baitul Salam, kita akan ajarkan tahawiyah. Namun, isi kandungan buku ini, saya akan gantikan, saya akan cari masa yang sesuai untuk kita bincangkan uh, buku ini uh, sehingga selesai insyaAllah. Sekadar ini, semoga Allah jadikan pertemuan kita pertemuan yang manfaat, yang baik daripada Allah SWT, yang lemah kurang itu datang bersama saya sendiri dan semoga Allah SWT ampunkan kelemahan tersebut dan juga menerima segala kebaikan yang kita lakukan. Sekadar ini, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.